Apa pentingnya kita sama-sama merayakan ataupun meraikan suatu tarikh tentang kedatangan insan yang sangat mulia, insan yang mengubah hala tuju manusia, yang mengeluarkan yakhruju minaz zulumati ilan nur, alhamdulillah pada malam yang penuh barakah ini kita dapat satu kesempatan untuk meraikan baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa pentingnya kita sama-sama merayakan ataupun meraikan suatu tarikh tentang kedatangan insan yang sangat mulia, insan yang mengubah hala tuju manusia, yang mengeluarkan yakhruju minaz zulumati ilan nur, yang kerjanya yakhruju min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad, yang mengeluarkan manusia daripada menyembah kepada sesama makhluk kepada menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan lupa bahawa kehadiran Nabi bukan macam kehadiran Gautama Buddha ataupun kehadiran baginda ini macam kedatangan agama pengasas agama Hindu, tak. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan hanya membawa agama, tapi Nabi membawa sistem, yang sistem itu sebesar-besar perkara ada aturan Islamnya, iaitu daripada pemerintahan sampailah kepada soal nak istinja. Semua benda ada jawapan di dalam Islam. Sebab itulah Allah perintahkan, semoga kita semua ini faham, masuk dalam Islam keseluruhan. Udkhulu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatisyaitan. Masuklah dalam Islam keseluruhan. Jangan ikut jejak langkah syaitan. Sebab apa Allah perintahkan demikian? Kerana Nabi bukan hanya pembawa agama. Sebab tu benda ini harus kita ulang dan ulang. Sebab bila buat sambutan maulid ni, kita duk ingat ini adalah sambutan agama. Dan kita cuba nak menyatakan bahawa agama satu bab, dunia satu bab. Tapi dalam Islam tak. Agama yang dibawa oleh baginda itulah dunia yang diuruskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.